Ini DNA ajaran agama kita. Akrab dengan Allah, ulfah dengan manusia. Ya, kita punya DNA. DNA. So sebab tu tak boleh kononnya kita pergi ibadah pada Allah tapi kita susahkan orang. Maka kalimah tazawwadu bermakna hakikatan. Makna hakikatan ada duitnya, ada duit, ada bekalnya, ya, yang cukup. Tazawwadu yang wa tazawwadu itu makna hakikat. Apa maksud hakikat? Maknanya berbekal bekal betul untuk mengerjakan haji. Bekal betul, duit, beg, tiket kapal terbang, tempat tinggal. Maknanya untuk orang yang mengerjakan haji, dia kena ada bekal. Ya. Bukan hanya istilah tawakul yang salah, bukan istilah tawakkulan yang salah. Tawakul yang salah ialah tak apalah, nak pergi Mekah ni sehelai sepinggang, adalah rezeki nanti. Jadi Allah perintahkan kepada kita, sebab bila kita menunaikan haji nak menuju pada Allah tapi bukan nak menyusahkan manusia lain. Ingat, ya, ingat, itu ibadah dalam agama. Ibadah dalam agama aqrab ulfah. Ingat sentiasa, ya. Ini DNA ajaran agama kita. Akrab dengan Allah, ulfah dengan manusia. Ya, kita punya DNA. DNA. Sebab lepas saya kelas saya pernah sebut DNA dulu. Oh, saya sebut apa? TNA. Ini deoxyribonucleic acid itulah DNA itu kan. Ya. So bila kita sebut ibadah, dia mesti ada dua. So sebab tu tak boleh kononnya kita pergi ibadah pada Allah tapi kita susahkan orang. Maka kalimah tazawwadu bermakna hakikatan. Makna hakikatan ada duitnya, ada duit, ada bekalnya, ya, yang cukup, ya, yang cukup. Dan di sini disyarahkan bahawa tentang ada penduduk Yaman yang bila mereka itu mendengar, ya, maka berlaku mereka pergi sebab kononnya tawakal pada Allah Subhanahu wa taala, maka datangnya teguran ini, berbekalah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala di sini bimakna maknawi. Yang kedua tu fa inna khairaz zadi taqwa, sebab takwa tak nampak. Duit nampak. Sebab tu saya katakan makna hakikat. Makna hakikat adalah maknanya kena ada duit, kena ada hotel, kena ada tempat tinggal, kena ada tempat makan, ya. Kalau bukan hotel pun tak kisahlah, ada tempat berteduh sebagai contoh, ya. Kita cakap dalam konteks kita di Malaysia memang lebih perfect lah. Setengah negara dia, mungkin saya tak pasti, kalau setengah negara kadang-kadang dia tak pastikan tempat tinggal yang betul-betul proper, tetapi mereka juga akan memasukkan dalam bekalan itu ialah di mana dia nak tinggal. Ya, di mana tempat dia nak tinggal. Supaya jangan menyusahkan orang. Jangan konon nak dekat dengan Allah tapi kita memberi masalah pada orang. Okey? Jadi Allah dah jaga dah benda ni untuk kita. Ya, supaya kita tak confuse. Adapun khairaz zadi taqwa itu makna maknawi. Ya, sebab takwa tak nampak. Ya. Makna takwa tak nampak. Dan makna takwa ialah buat baik, tinggal yang dilarang. Dan buat baik, tinggal dilarang, inilah bekal yang kita nak bawa secara maknawi ke hari akhirat. Okey? Seperti mana perlunya kita kepada az-ziyadah al-haqiqah. Seperti perlunya kita bekal yang hakiki tadi. Dan bertakwalah kepadaku, ya ulil albab. Di sini apa kita terjemahkan sebagai ya ulil albab? Orang yang kita berbincang dalam kelas kita faham bahawa lubu adalah lapisan hati paling dalam. Ya, luban albab. Ya. Jadi untuk itu orang yang ada itu ataupun menggunakan mata hati, maka jadilah dia bertakwa. Sebab tu takwa dia ada dua makna. Yang pertama ialah buat disuruh, tinggal yang dilarang. Sebab bila buat disuruh orang nampak. Contohnya sekarang kita duduk dalam majlis ilmu. Ini amal takwa.
Sebab kita buat apa yang Allah suruh. Ya. Kemudian bila kita meninggal apa yang dilarang, itu juga amal taqwa. Orang nampak. Ya, orang nampak. Batu Syekh Qadir Jilani berkata ada 8 benda yang orang datang menuntut ilmu dia dapat dan dia tak nampak. Ya, yang didapat ilmu mungkin itu dia dapat, tetapi ada benda yang dia dapat dan dia tak nampak. Ya. Salah satu saya tak plan nak bagi tahu yang tu. Salah satunya adalah bila kita duduk di tempat baik yang kita tak nampak, rupanya kita jauh daripada tempat tak baik. Yang tu kita tak nampak. Ya. Tapi kalau ada budak muda seorang, mungkin kalau budak-budak muda tu kan, kalau dia tak ada kat sini, mungkin kawan dia ajak, entah di tempat-tempat yang maksiat. Jadi Imam Syekh Qadir Jilani kata, ada 8 benda yang kamu tak nampak tapi kamu dapat. Yang nampak ialah contohnya, nampak orang, nampak kawan, nampak pahala. Tapi yang tak nampak itu lebih besar. Salah satunya tadi, ya. Salah satunya tempat yang baik, kamu jauh daripada tempat tak baik. Yang saya ingat lagi adalah kamu berada di majlis majlis yang menyebut benda baik, kamu pada masa tu, kecuali kalau kita WhatsApp sekarang lah, kita tinggalkan benda tak baik. Kan? Kecuali kalau kita duduk mengumpat juga dengan FB kan. Sebab FB platform mengumpat paling bagus kan. Allahu Rabbi, ya. Sebab kadang-kadang dosa kita tak cukup banyak kan, nak bagi macam mana nak bagi banyak dosa kan. Fikir hari-hari kan. Neraka ni ya Allah, nak try lah neraka ni agaknya kan. Sebab tu dengan beraninya kita kan, beraninya Masya Allah, cakap kotor, cakap kasar, hina orang. Saya tak tahulah apa wahyu, apa Nabi ajar. Ya. Kadang-kadang atas nama Nabi tu, suruh ikut Nabi tu. Tetapi ya Allah, adakah pernah Nabi bercakap dengan begitu kasar? Ya, menegur tak ada masalah, menyatakan pendapat di atas satu benda yang kita tak setuju tak ada masalah. Ya, kita tak setuju satu benda, kita boleh cakap. Tetapi perlukah kita mengambil dosa dengan kita mengutuk, merendah, menghina? Ya. Apatah lagi dengan batas ilmu kita. Ya, sebab bahaya kan. Bila soal agama, kalau kita tuduh seseorang sesuatu yang tak tepat dengan tuduhan, tuduhan akan patah balik pada kita. Kita tuduh seorang kafir, orang tu tak kafir, kafir akan datang pada kita. Maknanya kafir tu jadi kat kita. La yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wala bil kufr illa irtaddat ilaihi illam yakun sahibah dzalik. Nabi pesan, kan?